Ambil takaful bukan maknanya boleh hindarkan kau dari kena penyakit, bukan maknanya boleh jauhkan kau dari kena musibah, bukan maknanya boleh hindarkan kau daripada maut, tetapi takaful ialah satu backup. Istilah kau naik kapal, kapal tu tenggelam dan karam, tapi kau ada pelampung. Pelampung itulah backup yang akan tolong kau daripada terus tenggelam dan terus tenggelam hingga satu masa, hingga satu tahap kau dah tak boleh diselamatkan lagi. Itulah takaful.